Korang ambil ni lah cantik. Lepas tu adjustable pula tu. Tali dia boleh adjust ikut kesukaan korang. Korang nak kasi pendek ke, panjang ke, nak jadikan dia handbag atau slim bag, ikut keselesaan korang. Corak floral macam ni nampak sangat sweet. Plus dia punya logo nampak eksklusif tau. Jom kita try sumbat semua barang dalam bag ni. Compartment ni dah lah besar, boleh isi banyak barang. Dalam ni ada satu zip kecil lagi. Ada dua poket untuk korang sumbat je apa-apa barang korang. Of course I bawa barang yang penting dia bawa, macam botol air, perfume, wallet, sikat, Panadol. Believe me or not, masih ada banyak ruang lagi guys. Besar betul bag ni. Korang boleh letak tisu ke, coins ke, anything kat dalam compartment kecil ni. Atau korang boleh letak kad penting dalam tu sebab dia ada zip. Then I nak letak lipstick ni dan kunci ni kat dalam mini pocket ni juga. Atau girls nak letak sanitary pad dalam ni pun okey juga. Oh, I lupa nak letak I punya file ni pun penting juga. Tengok ni, I dah try sumbat tapi still banyak ruang lagi guys. Korang dia ada zip kat belakang juga. Korang boleh letak power bank ke, USB charger. Korang jangan risau, sumbat lah apa je. Bag ni dia tebal so dia takkan koyak. So tengok lah ni, cantik kan.